另外，我国爆发新冠疫情以来，政府已经检测了249万人。卫生总监丹斯里诺西山指出，在对比筛检率和确诊数字之后，可以发现我国的筛检力度还算足够。不过，卫生部发现病患在8个星期到3个月后，体内的抗体只剩下20%。卫生总监丹斯里诺西山今天召开疫情特别汇报会，指出追踪疫情的 MySujatara 手机应用程式共有2400万用户注册，平均每天有15050万人扫描二维码，累计17亿5000万人打卡。另外，截至昨天，卫生部一共在国内筛检了249万人。对于外界质疑我国的筛检力度是否有待加强，诺西山保证现阶段检测率还算足够。Dalam Malaysia sekarang ini, setakat ini kita ialah ujian yang kita laksanakan yang 76.4 ujian untuk 1,000 penduduk dan kes positif kita ialah 2%. Dan dibandingkan contohnya di negara Jepun, mereka menjalankan kurang daripada kita 24.85 ujian untuk setiap 1,000 penduduk tetapi kadar positif dia 39. Jadi kalau kadar positif dia tinggi, maksudnya kita terpaksa menjalankan banyak lagi saringan untuk mengesan kes-kes dalam komuniti. Bukan hanya bergantung pada jumlah ujian, tetapi juga bergantung pada kes-kes yang positif dikesan. 此外，诺西山指出，我国由始至终采取预防和控制策略，抗击新冠疫情，拒绝效仿一些国家试图运用群体免疫的方法。这是因为前所未有的新冠病毒还有许多不解之谜，不能冒险。而且卫生部发现，确诊病患体内大部分抗体并不持久。Itu kajian yang awal kita jalankan, ya, mereka yang dah jangkiti lepas 8 minggu 3 bulan, antibody hanya tinggal 20% saja. Jadi tak mencukupi untuk menyokong konsep ataupun teori immunity kelompok.诺西山指出，长期抗疫下来，不止前线人员身体和精神疲劳，普罗大众在遵守防疫规定方面同样开始松懈。因此，虽然在抗击疫情的首8个月，国内确诊病例成功控制在10000宗以下，但来到9月和10月，确诊病例就暴增3万到4万宗。对于第三波疫情，卫生部的筛查力度将落在外籍者身上，尤其是建筑工人、工厂员工和保安人员。Dengan kerjasama dengan Kementerian Sumber Manusia melihat pada macam mana kita boleh memperketatkan iaitu menjaga kebajikan dan juga ujian untuk pekerja-pekerja asing di lapangan. Dan setakat ini kita juga menjalankan saringan kepada bukan warga negara iaitu setakat inilah saringan kita ialah 147,056 kes yang telah kita saring dan kes yang positif ialah 15,271.卫生总监也坦言，第三波疫情爆发后，卫生部原本建议在雪兰莪州落实最严谨的行动管制令，但国内40%经济产能来自雪州，封锁成本相当高，所以只好改为有限行管令。卫生总监坦言，政府无法借用沙巴州的边境筛检策略筛查和隔离所有出入雪州的人，只有靠全民合作减少外出，严守防疫措施，才有望阻断感染链。